Manakam, hai semua, salam perkenalan daripada saya. Okey, untuk resipi hari ini, jom kita tengok satu lagi hidangan istimewa iaitu kurma merah ayam. Jadi, kita semak bahan-bahan yang diperlukan ya, jom. Untuk hidangan hari ini, saya menggunakan seekor ayam anggaran berat dalam 1.2 kg. Saya dah buang kulit, saya dah cuci dengan kunyit dan tuskan air. 2 labu bawang merah besar saya dah goreng. Kemudian 10 biji gajus. Kedua-dua bahan ini saya akan blender ya dan jadikan paste seperti ini. 3 sudu makan paste bawang putih dan halia. Selai daun pandan, 1 tangkai daun kari, rempah 4 sekawan serta 3 cm kulit buah pala, 1 genggam daun pudina, 1 genggam daun ketumbar. Hari ini saya gunakan akar ketumbar sekali ya. Saya dah cuci bersih. Kemudian saya ada 1 cawan tairu pekat. Tiga sudu makan serbu ketumbar, 1 sudu makan serbu jintan manis, garam secukup rasa. Setengah sudu makan serbuk kunyit, setengah sudu makan garam masala serta 3 sudu makan serbuk cili kering ya. 4 sudu makan minyak masak. Masukkan kesemua rempah serbu ni ke dalam tairu dan kacau hingga sebati ya. Masak sehingga bahan-bahan semua naik bau dan layu ya. Masukkan ayam dan kacau selama 5 minit. Sekarang boleh masukkan campuran tairu, kemudian masak lagi di atas api yang perlahan selama 7 minit ya. Saya tambahkan sedikit saja air. Biarkan kurma mendidih dan ayam jadi empuk ya. Selepas 7 minit, boleh masukkan paste yang kita blender tadi iaitu paste bawang putih dan gajus. Kemudian didihkan lagi untuk 5 minit. Okey, dah siap resipi kita untuk hari ini. Kurma merah ayam. Kurma ni sangat sedap dimakan dengan nasi biryani, nasi putih maupun capati. Jadi hari ini saya menghidangkan kurma ni dengan nasi biryani sayur ya. Okey, itu saja resipi untuk hari ini. Sehingga bertemu di video yang akan datang. Terima kasih kerana sudi menonton video saya. Take care. Bye semua.